got the drive like never before. If you wanna feel alright, inspiration is your mind. Gotta excite your daily life. In my life, got the drive as never before. Yeah. They tell me that I got ambition. I got ambition. Hard work is just the definition. The definition. You know I gotta make my mission. In my life, got the drive as never before. Give everything I got with all I do. When motivation's there, I gotta move. Because I love my life, I'm all about the drive as never before. Guys, at our next race, it's gonna be at Barakawan Penang, so be sure to join us. We'll see all of you there. Have a good one. Ini dia, kereta-kereta drift sudah pun memasuki kawasan drift. Sekali lagi kepada anda semua, sekiranya anda kini berada di deck penonton paling ke belakang, tengok ke belakang. Sekiranya anda berhadapan dengan kawasan drift,
ataupun berhadapan dengan kawasan pit, tolehlah ke belakang. Lepas tu dijemput mic ke tengah-tengah ni. Ini dia kereta-kereta drift telah pun memasuki track drift ataupun kawasan drift. Tuan-tuan dan puan-puan, lambaikan pada mereka. Tepukan, curahkan sikit. Ini dia persembahan Toyo Drift. Terus dari Jepun, dibawakan khas peranda oleh Toyo Tires, di mana dua juara dunia drifting bersama-sama kami. Mereka akan dikenalkan kepada anda semua sebentar lagi sahaja. Buat masa ini, mereka tengah mengambil tempat masing-masing. Kedua-dua pemandu drift ini adalah juara dunia yang akan kami perkenalkan kepada anda sebentar lagi sahaja. Tepukan yang gemuruh! Aimina, konnichiwa, konnichiwa, irasshaimasa ne! Sugoi desho! Pertama sekali, tuan-tuan dan puan-puan, ingin kami perkenalkan kepada anda juara 2017 FIA Intercontinental Drifting Cup. Dia juga juara 3 kali D1 Drift dan juga juara pemegang rekod dunia untuk drift yang terlaju. Tepukan yang gemuruh untuk Masato Kawabata. Abang kita ni, dia betul-betul drift gila ni ha. Dan rakannya juara 2017 D1 Drift dan juga juara 2 kali Drift Muscle. Tepukan yang gemuruh bagi Hideyuki Fujino. Itu dia tuan-tuan puan-puan. Hai Mina, dozo ne. Sugoi desho. Tuan-tuan puan-puan, silakan anda bersedia. Tepukan, sorakan sikit. Ya, persembahan kini akan dimulakan. Bersiap sedialah anda semua. Ini dia tuan-tuan puan-puan. Untuk memulakan persembahan kita, kawal batasan iaitu kereta di sebelah kanan ini. Mereka tengah mengambil posisi masing-masing. Pertama sekali, kereta di sebelah kanan, kawal batasan. Dia akan memulakan dengan persembahan yang dipanggilnya Smoky Donuts ataupun donat berasap kau. Hai kawal batasan, dozo. Ini dia. Nampak ni. Sedutlah asapnya. Sedutlah kau. Ini dia dipanggilnya donat berasap, tuan-tuan dan puan-puan. Ininya tak boleh dimakan, hanya boleh diseduh kau. Kawal batasan dah buat smoky donat. Ini tiba-tiba mulanya untuk rakannya Fujino-san untuk memberikan persembahan donat berasap dia pula. Yang ni donat besar. Donat saiz besar ni. Tadi punya mini donat ni, ni saiz donat besar. Kau lepas donat, oi terus masuk posisi. Kau jangan main-main. Yang seterusnya pula, kereta sebelah kanan pula kau batasan. Memulakan persembahan bulatan angka 8. Ini dia bulatan angka 8, tuan-tuan dan puan-puan. Bulatan angka 8 yang cukup dahsyat. Ini adalah satu aksi yang cukup susah untuk dibuatnya. Bulatan angka 8 yang cukup menakjubkan. Lepas tu dengan pop-pop-pop, lepas tu masuk posisi. Kau jangan main-main. Yang ni kat rumah tu jangan main-main, ya. Yang ni juara-juara dunia bolehlah. Fujino pula membuat kebulatan nombor 8. Abang kita, Abang Fujino ni, dia punya 8 lagi besar punya 8 ni. Dia kata kau mata you boleh buat. I pun boleh buat. I buat punya lagi besar kau. Makanlah. Bulatan nombor 8 saya ni. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dah lihat masing-masing buat persembahan masing-masing. Kini tiba masanya untuk persembahan yang bersama-sama. Drifting bersama-sama
Engkau bagaikan nak berlaga. Aksi yang cukup-cukup menakjubkan Dewang Teng. Wah, kau beberapa inci sahaja yang memisahkan kedua-dua juara drifting ini. Art drifting bersama-sama, head to head kita panggilkannya. Ah, siaplah, ini dia tuan-tuan perempuan, apa yang dipanggilkan oval run. Oval run di mana mereka buat drifting bersebelahan sama-sama bagaikan abang adik, adik beradik ataupun kawan karib main acah sama-sama. Ah, kau, ambillah kau, ambillah kau, dia kata. Ayang ni kena berani tuhan sekali lagi untuk bagi anda semua untuk menyaksikan sekali lagi. Ini yang dipanggilkan persembahan oval run ataupun larian oval. Persembahan drifting bersama-sama. Dimulakan dengan satu, lepas yang kedua, dia juga turun ikut. Ada main acah-acah sama dia. Ah, kau ditolak, ditolak bersama-sama. Ambillah kau. Ah, ini dia di Malaysia. Kita panggilnya drifting empit. Ah, kita drifting empit-empit sama dia. Ah, kau. Itu dia, cukup dahsyat tu, ha. Dan seterusnya, bagi grand finale, tuan-tuan perempuan, Kabupaten Sandi Puji Nusuan membuatkan drifting criss-cross. Hai, Nusuan, Dozo! Ini dia, drifting criss-cross, tuan-tuan perempuan. Dah siap sedia, anda saksikanlah Kabupaten Sandi dan Puji Nusuan. Juara-juara drifting kita memberikan anda persembahan criss-cross dan juga spinning dengan tight formation mereka. Kepala dengan kepala, berpusing-pusing, berpisah. Dan itu dia. Tuan-tuan dan puan-puan, tepukkan yang gemuruh. Ini dia Kabupaten San bersama Fujino San. Tuan-tuan perempuan, beberapa hadiah untuk siapa? Siapa yang nak hadiah? Naikkan tangan, lambaikan tangan, ceris sikit. Ah, kau. Ambillah kau, ambillah kau. Sekiranya anda ingin lagi mendapatkan topi-topi Toyo yang kini diberikan oleh Kabupaten San bersama Fujino San, pergilah ke booth ataupun kawasan pameran Toyo Tires di kawasan pameran untuk melengkapkan survey form. Buat masa ini, kita nak merengkapkan ribuan terima kasih kepada Kabupaten San dan Fujino San. Hai, Kabupaten San, Fujino San. Domo, arigatou gozaimasu. Hai, mana? Imasasin. Hai, jangan lupa ya tuan-tuan perempuan, segeralah ke peta pameran Toyo Tires, lengkapkan borang survei untuk mendapatkan topi-topi Toyo. Dan juga kita akan mengadakan sesi Q&A, sesi Q&A, soal dan jawab, dan anda boleh memenangi hadiah-hadiah cawan Toyo. Kabupaten Fujino San, domo arigatou gozaimasu ne. Minasan matte ne. Yes, sugoi. Tottemo sugoi. Yokkatta de shou. Itu dia juara-juara dunia drifting. Masato Kawabata bersama dengan Hideyuki Fujino. Mina, domo arigatou gozaimashita. Matte ne. Sugoi desu. Zenzen sugoi desu yo. Hai. Mina, domo, domo arigatou gozaimashita ne. Hai, matte ne. Itu dia, diharapkan anda terhibur.
dalam persembahan drifting ataupun Toyo drifting dibawakan khas per anda oleh Toyo Tires. Segeralah ke kawasan pameran Toyo Tires di mana anda berpeluang untuk berdepan, bergambar bersama juara drifting. Mereka berdua dan juga memenangi hadiah-hadiah Toyo, topi dari Toyo dan juga cawan-cawan dari Toyo. Jumpa nanti di sana. Your arms are sheltered from the winter. Road ahead is crystal clear. The mountains tower in the distance. Now we're close now. Step by step we go, taking us further, further down this road, and we will be stronger. Trust our soul when we go further, further down this road. Know that we will always find a way. Cause the night will see another day. See another day. Know that. See another day. The drive. They say life is about living in the present, catching every wave, finding that perfect moment. Embracing the here and the now with peace of mind. They say life is about the journey, being the master of your own destiny, and having the confidence to move up in the world. Making your way around effortlessly. Thank you.
to ignite your passion and explore beyond boundaries. To discover the possibilities of clearer destinations ahead. It's about never losing sight of what's important, no matter what challenges are before you, and to see beyond the obstacles. Life is about getting ahead and never looking back. Life is about enjoying every single moment. We say it's about living life as never before. Toyota, all about the drive.